Okey, hari ini kita akan belajar tentang kemahiran saintifik membuat inference. Ada tiga berbaki tajuk besar. Membuat inference, meramal dengan berkomunikasi. Okey, siapa yang tahu membuat inference ni macam mana? Siapa tahu memang terror lah. Tak tahu. Siapa yang tahu? Tak tahu? Okey, tak apa. Sebab ni mata pelajaran baru kan? Okey, membuat inference. Okey, apa maksud membuat inference? Membuat inference ialah kemahiran menyatakan kesimpulan awal yang munasabah untuk menerangkan sesuatu pemerhatian. Okey, dia contoh dia senang macam ni je. Contoh awak tengok ada satu benda yang berlaku di depan awak, awak buat kesimpulan. Contoh awak nampak seorang anak berjalan dengan seorang ayah. Okey, tapi anak tu dia pegang tangan ayah dia. Sedangkan anak tu dah besar dah, waktu tu dah darjah 6. Okey, kita buat kesimpulan, oh mungkin anak dia tak sihat. So ayah dia yang pegang tangan dia. Oh mungkin anaknya tak nampak. Okey, itu antara kesimpulan. Macam mana cara kita buat kesimpulan awal terhadap sesuatu pemerhatian yang kita buat. Okey, contoh. Mari kita ikuti perbuatan Langgi dan rakan-rakannya di bawah. Okey, kita tengok eh. Ini contoh inference yang diorang tengah buat. Langgi, mengapa pokok ini kelihatan hijau dan segar? Okey, dia cakap satu pokok ni. Okey, kemudian Langgi cakap apa? Mungkin pokok ini disiram dengan air setiap hari. Okey, kemudian seterusnya dia cakap juga. Mungkin juga pokok ini telah diberi baja yang mencukupi. Okey, kemudian cikgu dia kata apa? Bagus, kamu telah membuat inference atau kesimpulan awal terhadap pokok ini. Okey, itulah maksudnya inference. Awak buat kesimpulan awal terhadap sesuatu objek yang berada di depan awak. Okey, contoh ayat inference. Mungkin pokok ini disiram dengan air setiap hari dan mungkin juga pokok ini telah diberi baja yang mencukupi. Ialah, okey, dua ayat ni lah inference terhadap pemerhatian dalam situasi di atas. Okey, kita tengok muka surat seterusnya. Surat 9. Okey, yang tadi inference berkaitan dengan pokok tu sihat. Okey, dia kata, okey, yang ni perhatikan betul-betul. Nanti mualim anak seorang buat inference pasal kejadian ni. Okey, yang pertama, ni pakai tudung, dia cakap apa? Kenapa daun pokok ini pula berwarna kuning? Lepas tu yang tak kira tudung dia cakap apa? Eh betul lah pokok ini juga kelihatan layu. Lepas tu dia fikir agaknya pokok ini tidak dibaja. Okay, lepas tu dia cakap lagi agaknya pokok ini mungkin tak cukup air. Dan dia cakap yang kakak dia cakap pula tanahnya juga nampak kering. Dan akhir sekali dia cakap apa? Mungkin pokok ini juga telah diserang oleh serangga. Okey, berdasarkan situasi di atas, bolehkah kamu nyatakan inference terhadap pokok yang layu dan kekuningan? Okey, siapa nak jawab? Cangkat tangan, Mak Lemah tengok. Mak Lemah pilih. Okey, aku kasih apa? Bolehkah kamu nyatakan inference? Hafizullah, cuba jawab. Apa ya? Ha. Cuba jawab inference berdasarkan pemerhatian awak. Hafizullah ada. Okey, tak ada orang lain nak nak jawab tak? Inference terhadap jawab apa mana? Kekuningan. Okey, siapa yang tahu nak buat inference untuk rajah yang kedua ni? Okey, dah tahu eh? Siapa tahu? Jawab apa mana? Inference. Inference. Cuba awak buat inference berdasarkan situasi yang ada dekat yang perempuan ni, bahagian perempuan ni. Okay, tengok soalan dia. Berdasarkan situasi di atas, bolehkah kamu nyatakan inference terhadap pokok yang layu dan kekuningan? Okay, takpelah. Tak ada yang nak jawab kan? Okay, Mak Alimah tolong jawab kan? Okay, dengar Mak Alimah punya inference. Okay, mungkin kenapa pokok tu layu dan kekuningan? Kita tengok balik dekat sini je. Mungkin pokok ini tidak dibaja dan mungkin juga pokok ini tidak cukup air. Ya? Dan mungkin juga pokok ini
telah diserang oleh serangga. Okey, dibaja tu, okey. Kalau setiap pokok ni, biasanya kita akan siram air. Baja ni adalah salah satu benda yang macam makanan, makanan lebihan yang kita bagi daripada untuk tumbuhan tersebut hidup dengan subur. Okey, air je sebenarnya tak mencukupi untuk pokok tu tumbuh sihat. Kena tambah baja. Ha, sebab tu juga pokok ni dia kekuningan. So inference yang kita boleh buat kat sini adalah mungkin pokok ini tidak dibaja dan tidak cukup air. Dan mungkin juga pokok ini telah diserang oleh serangga. Okey. Okey, dan aku surat seterusnya. Okey. Inference ni sebenarnya betul ke tidak? Okey. Inference yang dibuat terhadap sekian mungkin benar ataupun mungkin tidak benar. Kita hanya sekadar buat kesimpulan sahaja. Tak semestinya inference yang kita buat tu benar ataupun tidak untuk kita buat sesuatu pemerhatian terhadap sesuatu benda. Boleh jadi benda tu betul dan boleh jadi benda tu salah. Okey. Inference juga boleh dibuat berpandukan langkah-langkah berikut. First, kena buat nak buat inference adalah kita kena buat pemerhatian. Okey, kita kena perhatikan dulu sesuatu objek tu baru kita boleh buat inference. Okey, yang kedua, penerangan yang munasabah terhadap pemerhatian. Okey, contoh penerangan munasabah. Okey, kita tengok gambar ni. Kita nampak pokoknya layu, pokoknya warna kuning. Okey, pokok biasanya kalau layu kuning ni mesti tak cukup air ataupun dia tak dibubuh baja ataupun dia ataupun kemungkinan dia mungkin diserang oleh serangga sebab tu dia tak dapat tumbuh dengan baik. Okey, itulah penerangan munasabah terhadap pemerhatian. Okey, sama dengan kita akan keluarkan satu kesimpulan. Kesimpulan awal. Kesimpulan awal ni adalah inference yang kita akan buat. Okey, siapa yang faham pasal inference ni? Saya? Tak faham. Semua tak faham. Okey, satu video pasal inference. Okey, awak tengok video ni. Lepas awak tengok video ni, insyaAllah aku awak faham. Sebab inference ni kita kena buat, kalau boleh ada depan mata lebih mudah. Dave terjadi pagi hari melihat ke langit dan memerhatikan awan yang gelap. Dia terlihat lopak-lopak air di tanah. Dia dapat menghidu udara segar yang dingin. Dave berkata, nampaknya hujan baru sahaja berhenti. Adakah anda tahu bahawa Dave baru sahaja mengaplikasi salah satu daripada kemahiran proses sains yang penting? Apabila kita membuat inference, kita menyatakan kesimpulan awal untuk menerangkan suatu pemerhatian. Sebagai contoh, kita boleh membuat inference tentang objek yang terapung atau tenggelam di dalam air. Apabila kita melihat sebiji bola terapung di permukaan air, kita membuat inference bahawa ketumpatan bola tersebut adalah lebih rendah daripada ketumpatan air. Sebaliknya, jika objek tenggelam di dalam air seperti sekeping duit syiling, kita membuat inference bahawa ketumpatan duit syiling tersebut adalah lebih tinggi daripada ketumpatan air. Kita juga boleh membuat inference tentang tabiat makan haiwan. Bagi haiwan herbivore, kita membuat inference bahawa ia hanya makan tumbuhan. Bagi haiwan carnivore, kita membuat inference bahawa ia hanya makan haiwan lain. Bagi haiwan omnivore, kita membuat inference bahawa ia makan kedua-dua tumbuhan dan haiwan lain. Kita boleh melihat bahawa kemahiran proses sains membuat inference adalah penting di sekolah dan dalam kehidupan harian. Malimah, jika saya katakan. Okey, boleh Malimah izinkan. Okey, faham tak inference ni macam mana? Faham tak? Omnivore, carnivore tu apa? Haiwan omnivore, carnivore tu apa?
Kita mau ke tempat haiwan herbivore. Okey, herbivore ni, okey, secara kesimpulan umumnya herbivore ni, haiwan-haiwan ni dia hanya makan tumbuhan sahaja. Okey, haiwan dia terbahagi ada banyak jenis lah. Herbivore dengan omnivore. Okey, kalau carnivore, herbivore dengan carnivore. Okey, ni awak tak belajar lagi. Okey, tak apa. Herbivore dia makan tumbuhan je. Kalau carnivore, haiwan ni dia makan haiwan lain. Itu antara cara nak mengelaskan sesuatu haiwan tersebut. Kalau sebelum ni kita belajar cara nak mengelaskan haiwan, haiwan berkepak dengan tak berkepak sahaja kan. Itu yang mudah. Okey, kalau yang macam adventure sikit, okey, sejenis haiwan herbivore ni dia makan tumbuhan sahaja. Panda, panda makan makan haiwan lain tak? Tak, dia makan tumbuhan je. Apa ni? Kuda belang. Kuda belang pun dia makan tumbuhan saja. Padahal dia sama je macam harimau empat kaki. Tapi dia terbagi kepada dua. Dia jadi haiwan herbivore. Dia hanya makan tumbuhan sahaja. Kalau haiwan, kalau carnivore dia makan makan haiwan lain. Contohnya macam itulah. Okay, faham tak? Inference ni dia sebenarnya bahasa sains. Tapi bahasa mudah dia, awak buat kesimpulan terhadap satu pemerhatian. Contoh awak buat je dalam kehidupan seharian awak kat rumah. Contoh kat macam Mak Alimah cerita tu, apa contoh? Ayah dia pegang tangan anak dia yang umur 17 tahun. Kalau ikutkan secara normalnya, ayah tak akan pegang bila umur 17 tahun. Tapi okey, kesimpulan yang kita buat, oh mungkin anak dia sakit. Oh mungkin anak dia tak larat nak jalan. Okey, itu je lah. Itulah cara inference. Kalau dalam sains, bila kita buat satu eksperimen, kita akan ada banyak buat inference. Okey, contoh kita tengok, kita buat eksperimen tentang pokok. Pokok hidup dengan pokok mati. Kenapa pokok ni hidup? Kenapa pokok ni mati? Itulah inference dia. Kita akan keluarkan. Macam tu. Faham tak? Burung tu dia makan haiwan apa? Okey, yang burung. Burung kan makan cacing. Ikan tu tak? Makan apa lagi? Dia makan ikan. Dia makan cacing, dia makan ikan. Okey, seterusnya meramal. Okey, tadi seterusnya buka muka surat 11, meramal. Okey, boleh. Mari majinkan. Okey, meramal. Meramal ialah kemahiran membuat jangkaan tentang sesuatu peristiwa yang akan berlaku. Okey, contoh kita dalam situasi ni, ramalkan keadaan yang akan berlaku jika salah seorang pemain tidak menggerakkan kakinya dalam permainan ini. Okey, dia main apa tu? Terompah panjang kan? Okey, dua-dua kena ikat kaki. Okey, awak bayangkan kalau sebab okey, kedua-dua orang kena gerakkan kaki. Kalau tak, salah seorang akan jatuh. Okey, awak bayangkan kalau orang depan ni tak gerakkan kaki dia, orang belakang je gerakkan kaki dia. Apa jadi? Okey, boleh jadi orang depan akan jatuh. Ya, boleh jadi orang belakang jatuh sebab orang depan berat sangat. Dia boleh jadi macam-macam. So, itu nama dia ramalan. Ramalan ni boleh jadi betul, boleh jadi tak betul. Contoh. Okey, contoh. Cuba perhatikan pada situasi di bawah. Apakah ramalan kamu terhadap warna krim yang seterusnya? Okey, tengok warna putih, merah, kuning. Putih, merah, kuning. Okey, next warna apa? Putih. Okey, betul. Okey, ni antara salah satu ramalan yang betul. Tak boleh tipu sebab memang kita ikut turutan warna. Melainkan dia memang nak buat warna lain. Okey. Seterusnya, muka surat seterusnya. Okey, kita tengok ni. Meramal tidak sama dengan meneka kerana ramalan dibuat berdasarkan pemerhatian, pengalaman lalu, data ataupun pola. Okey, contoh. Ramalkan keadaan yang akan berlaku berdasarkan gambar ini. Okey, gambar ni kita nampak apa? Ada kilat dengan langit mendung. Apa yang akan berlaku agak-agak? Hujan ribut. Hujan. Ya, betul. Akan berlaku hujan ribut sebab kalau ada hujan, maksudnya kalau hujan maknanya bukti yang mengatakan hujan adalah langit mendung dan juga ada kilat.
Boleh jadi ke kalau ada kilat dan langit mendung tak hujan? Boleh jadi ke? Tak boleh. Biasanya kalau langit mendung memang akan hujan. Sebab itulah berdasarkan pemerhatian kita, pengalaman lalu dan juga data ataupun pola. Memang alam kejadian kalau kita tahu langit mendung, bunyi guruh memang akan hujan. Ha, tak boleh tiba-tiba kita ramalkan, tak hujan, nanti matahari akan terik. Tak boleh. Ha, sebab berdasarkan pengalaman kita dan juga hukum alam sendiri. Okey, ramalan. Okey, betul lah. Tapi yang penting hujan kan? Okey, ramalan juga boleh dibuat lebih daripada satu. Okey, cuba tengok situasi kat bawah. Apakah ramalan kamu terhadap pergerakan bola itu? Okey, apa ramalan yang kita boleh buat? Bola itu tak bergerak lagi sebab belum ditendang. Okey, betul. Itu ramalan pertama. Ramalan kedua? Ramalan pertama apa, Malima? Tadi siapa yang cakap bola tu tak disepak lagi sebab tak ditendang. Okey, ramalan kedua, Malima buat. Boleh jadi bola ni masuk dalam gol. Okey, ramalan ketiga, boleh jadi bola ni tak masuk dalam gol. Okey, yang keempat boleh jadi keeper tu tepis bola. Boleh jadi keeper tepis bola. Ramalan kelima boleh jadi dia jatuh sebab tak sempat sepak pun bola. Okey, banyak kan? Ramalan ni kita boleh buat lebih daripada satu. Dan ramalan tak semestinya betul. Ada yang betul, ada yang salah. Okey, contoh macam ramalan yang kita buat, biasa pengkaji cuaca dia akan buat hari itu hujan, esok hujan. Okey, kadang-kadang ramalan yang dia buat tu tak betul sebab dia hanya ikut satelit, dia hanya ikut benda-benda yang nama pun ramalan kan. So boleh jadi betul dan boleh jadi tak betul. Tapi kebanyakannya ramalan cuaca adalah betul lah. Okey, selesai untuk ramalan. Okey, mari kita buka satu video tentang ramalan. Ramalan. Okey. Ada video jap tengah hang. Okey, mari kita buka satu video tentang meramal. Nama kita gelap tak? Apa? Nampak tak? Tak nampak ke? Nampak. Okay. Pada hari Isnin lepas, hujan turun pada sebelah petang. Hujan juga turun pada sebelah petang hari Selasa. Kemudian, hujan turun lagi pada sebelah petang hari Rabu. Oleh itu, pada pagi hari Khamis, Michael meramalkan bahawa hujan juga akan turun pada sebelah petang. Meramal adalah salah satu daripada kemahiran proses sains. Ia adalah kemahiran membuat jangkaan tentang suatu kejadian berdasarkan pada pemerhatian, pengalaman lampau dan pola tertentu data yang boleh dipercayai. Ramalan mungkin betul atau salah. Ramalan Michael adalah betul. Sekitar pukul 3 pada petang hari Khamis, langit bertukar mendung dan hujan mula turun. Pada hari Jumaat, matahari memancar terik. Cuaca adalah baik. Michael meramalkan bahawa hujan tidak akan turun pada sebelah petang. Tetapi pada pukul 4 petang, lampu kilat kemudian hujan turun dengan lebat. Ramalan Michael adalah salah. Okey, nampak tak? Ramalan ni sebenarnya boleh jadi betul dan boleh jadi salah. Macam tu lah. Okey, seterusnya buka surat 13, berkomunikasi. Okey, buka muka surat 13, berkomunikasi. Okey, next, berkomunikasi. Okey, berkomunikasi ialah kemahiran memberikan penerangan tentang tindakan, objek atau peristiwa
menggunakan perkataan atau simbol grafik seperti jadual, graf, rajah ataupun model. Okey, contoh berkomunikasi adalah sekarang Mu'alimah tengah berkomunikasi dengan awak semua menyampaikan maklumat. Mu'alimah menyampaikan maklumat menggunakan suara dan Mu'alimah menyampaikan maklumat menggunakan gambar. Gambar pun ia dan Mu'alimah menyampaikan ada juga graf. Okey, tengok graf ni. Okey, kita tengok jadual. Murid tahun 3 telah mengumpulkan maklumat bilangan murid di dalam kelas mengikut jenis buah-buahan kegemaran mereka. Maklumat tersebut direkodkan dalam bentuk jadual. Okey. Jenis buah-buahan kegemaran. Betik ada berapa orang suka? 8 orang. Durian 9 orang suka. Pisang ada 7 orang suka. Dan tembikai ada 6 orang. Dan maklumat dalam jadual juga boleh dipindahkan kepada bentuk lain seperti carta palang. Okey, tengok carta palang. Dia buat macam tu, betik dekat nombor 8. Durian dekat nombor 9. Pisang dekat nombor 7. Dan tembikai dekat nombor 6. Okey. Okey, selesai untuk tajuk 3 ni. Okey, sekarang Mu'alimah nak keluarkan buku aktiviti. Buka aktiviti, buat muka surat 7, 8 dan 9. Buka buku aktiviti, muka surat 7, 8 dan 9. Mu'alimah, muka surat 6. 6. 6 sekali, 6. 6 tak buat lagi. Okay, buat 6. Kita nak bincang tak? Tak bincang. Awak buat je dulu. Kalau sempat kita bincang. Kalau tak sempat, kita tak bincang. Buat muka surat 6. Buat muka surat barang. Buat muka surat 6, 7, 8, 9. Okey, sambil-sambil tu Mu'alimah akan terangkan sikit. Okey, Mu'alimah akan terangkan. Okey, muka surat 6 ni dia kata apa? Baca arahan dia sebelum muka surat 6. Tulis tarikh dulu. 11 hari 2 2021. Tulis tarikh. Okey, kemudian kita tengok nombor surat 6. Dia kata perhatikan situasi dalam mudah di bawah. Tandakan right pada inference yang betul. Okey, awak perhatikan gambar dan tandakan dekat kenyataan yang betul. Senang ni, 1, 2, 3, 4 ni. Senang sangat, darjah 1 pun boleh buat ni. Okey. Sudah 7 okay, buat. Muka surat 7 ni susah sikit, nanti Mu'alimah akan terangkan. Tak susah pun, senang je sebenarnya. Senang. Senang je. Asyik goreng je. Sains ni senang kot. Dah lah senang, lepas tu best pula tu. Kan? Tu tak? Ada bilik sains, memanglah senang. Saya lebih suka buat eksperimen pelik. Yang letuk-letuk betul. Semua. Betul. Kalau dekat sekolah, Mu'alimah dah boleh buat dah eksperimen kat awak. Tapi sebab ni kalau awak kat rumah, nak suruh awak cari barang-barang tu susah pula. So takpelah, awak buat je latihan. Nanti bila kita dah buka sekolah, kita buat eksperimen. Tapi dengan syarat awak kena faham dulu, baru awak boleh buat eksperimen. Okay, dia kena lakukan macam nak buat eksperimen. Dia pandang satu orang cantiknya ada. Lepas tu budak ini. Mu'alimah, Musa 6 ni nombor 2, 2, 2 dia ada. Nak buat mana ni? Orang cantiknya kelihatan. Apa? Orang cacat kelihatan. Kalau nombor 1 ni kereta keluar sap. Banyak lawak kereta keluar sap. Anjing gitu panas lah. Betul lah, keluar sap nampak tak asap tu. Okay, inference ni berbeza tau dengan pemerhatian. Inference ni apa yang awak nampak itu adalah kesimpulannya. Bukan berbasarkan pemerhatian. Kalau pemerhatian, contoh awak tengok kereta asap kan. Kalau darjah 1 awak akan belajar, kereta itu keluar asap.
kalau inference ni, kenapa kereta tu keluar asap? Haa, macam tu. Sebab engine kanan. Ya, itulah namanya inference. Haa, inference tu sebab untuk kesimpulan. Okey, contoh nombor dua. Pemerhatian ni kita nampak orang tu cacat pegang tongkat. Okey, tu waktu darjah satu orang belajar. Okey, darjah tiga. Kenapa orang tu berjalan dengan tongkat? Orang cacat biatan. Ya, sebab itulah. Okey, itu bezanya inference dengan pemerhatian. Dia minta inference tau, bukan pemerhatian. Pemerhatian tu atau darjah satu dah belajar. Ini dia minta inference. Inference sebab kenapa berlaku situasi tersebut. Sebab kenapa macam mana situasi tersebut. Tidak tujuh mana. Ha? Surat tujuh. Okey, muka surat tujuh ni. Okey, muka surat tujuh. Okey, kita maklumat terangkan sikit. Tapi jawapan daripada awak tau. Membuat inference dan meramal. Lim dan rakannya menjalankan penyiasatan terhadap pergerakan kereta mainannya di atas kadbod menggunakan dua magnet butang seperti dalam rajah di bawah. Okey. Tengok sebelum ditolak, kereta mainan tu stay lah dekat tempat dia. Magnet A atas, magnet B bawah. Dan dipisahkan dengan cardboard. Okey, selepas ditolak, tengok dia tolak guna apa? Magnet. Okey, awak tahu kan magnet ni kalau dia kena dengan dia punya alur dia, dia akan bergerak. Dia akan bergerak seiring. Okey, kemudian dia cakap okey, ke arah pergerakan saya tak okey. Dia punya arahan soalan pertama, tuliskan pemerhatian kamu terhadap kereta mainan selepas magnet B ditolak. Okey, pemerhatian. Apa yang jadi bila magnet B ditolak? Apa jadi? Kereta tu jadi apa? Kereta tu jadi ke depan lah. Okey, tulis jawab awak. Kereta tu jadi apa? Ya, ya. Ke depan ataupun kereta tu bergerak. Ha, berdasarkan pemerhatian awak. Pemerhatian secara kasar awak nampak kalau kita tolak magnet tu ke depan, apa jadi dekat kereta tu? Ha, kereta tu, Malimah tak nak bagi tahu jawapan, awak buat sendiri. Awak dah darjah tiga. Okey, nombor dua. Berikan inference kamu berdasarkan penyiasatan di atas. Okey, inference ni sebab. Okey, awak dah tolak magnet B. Kemudian apa yang jadi? Apa yang jadi disebabkan tu? Okay. Magnet B ditolak dan apa? Bukan. Inference dia adalah kereta boleh bergerak disebabkan apa? Ha, contoh, contoh. Okey, yang ketiga, ramalkan perkara yang akan berlaku kepada kereta mainan jika magnet B diterbalikkan. Awak dah belajar kan pasal magnet? Magnet darjah dua kan? Kalau magnet ni dia bercantum dengan sama, untuk dia okay, darjah satu kan? Haa, okay, darjah satu. Haa, mesti awak ingat lah kan? Okay, tak pun kalau awak tak belajar pun awak pegang magnet tu, boleh tengok. Kalau dia kena dengan sama kutub, dia akan jadi apa? Dia macam berlawan kan? Haa, okay, apa jadi kat kereta tu? Berlawan. Okay, itulah jawapan awak. Nombor tiga apa, Alma? Nombor dua apa? Nombor dua apa? Saya tak faham. Nombor dua tu berikan kesimpulan. Bila awak tolak magnet B, apa yang jadi dekat kereta tu? Nombor satu. Kereta tu boleh bergerak disebabkan apa? Ha, macam tu. Kereta tu boleh digerak disebabkan apa? Yang nombor dua. Kereta tu boleh bergerak disebabkan apa? Maklima nombor satu. Nombor satu, apa yang jadi dekat kereta tu? Bila awak tolak magnet B? Okey, buat. Malimah tak boleh jawab tau. Awak buat sendiri. Ya, dia tahu lah Malimah. Nombor dua apa tadi Malimah ulang balik? Tak jelas. Nombor lah. Dua. Kereta tu bergerak disebabkan apa? Malimah, nombor tiga. Nombor tiga, apa jadi kalau magnet tu diterbalikkan? Magnet ni kalau awak tahu, kalau dia sama dengan kutub dia, dia akan
dia berbeza, dia akan bercantum. Kalau dia sama dengan kutub dia, jadi apa? Jadi apa? Hmm. Awak pernah pegang magnet tak? Pernah pegang magnet tak? Pernah. Pernah lah Mak Limah. Sebab magnet letak kat apa tu dia air pun pernah pegang benda. Haa, kalau nak tahu jadi apa, awak pergi ambil magnet tu, pergi test. Kalau dia sama dengan kutub dia, dia jadi apa? Apa nak kutub dia jadi? Saya tahu Mak Limah. Kalau berlawanan dia akan jadi melekat. Kalau dia sama kutub dia, dia akan jadi apa? Itu. Saya tahu Mak Limah. Apa? Jadi apa? Terbang. Dia akan berpisah antara satu sama lain. Dia jadi berlawanan. Dah siap sampai pukul 9 ke? Bukan surat 9 saya dah sampai. Mak Limah nombor 3 apa? Muka surat 8 saya dah siap. Okey, buat surat 9. Surat berapa awak tak faham? Mak Jin ni siapa? Arfan. Saya tak faham muka surat 9. Oh okey, awak tengok slide Mak Limah. Muka surat 9. Slide Mak Limah ni bahagian berkomunikasi. Okey, dia suruh buat apa? Dia suruh pindahkan maklumat ni dalam bentuk carta palang. Okey, sekarang awak lukis carta palang dan tulis. Memang lukis sebiji yang macam ni. Tapi maklumat dia awak tulis lah yang dalam buku tu. Nombor 3 muka surat 7 apa? Nombor 3 muka surat 7 ni Mak Limah nak terang banyak kali dah. Awak buat sendiri. Mak Limah tak terang. Saya tadi tengah buat yang 2 punya Mak Limah. Yelah, boleh dengar kan? Tak boleh. Buat nombor 3 sendiri. Mak Limah tak ada syarahan dia. Sudah fokuskan kepada tu. Lepas tu, okey, Mak Limah akan pasang video tentang berkomunikasi. Lupa lah nak pasang tadi. Sekejap eh. Okey. Sambil-sambil awak buat. Awak tengok. Ya. Okay ni. Selepas suatu eksperimen di dalam kelas, Lana berkongsi keputusan eksperimen dengan Sarah. Lana menggunakan kemahiran sains berkomunikasi. Berkomunikasi adalah proses menerima, menyebar dan berkongsi maklumat dan idea. Bercakap, mendengar dan menulis adalah cara-cara untuk memberi dan menerima maklumat atau idea. Merekodkan maklumat daripada penyiasatan dalam bentuk jadual, graf dan carta juga adalah cara-cara untuk berkomunikasi. Membuat lukisan sains dan melabel lukisan adalah satu cara lain untuk berkomunikasi. Akhir sekali, menulis laporan sains sama seperti apa yang Lana lakukan akan membolehkan orang lain mengulangi dan menyiap keputusan eksperimen tersebut. Okey, selesai video tadi.
Okey, maka selesailah kelas kita pada hari ini. Muallimah habiskan awal 10 minit supaya awak boleh rehat awal. Okey, Muallimah ucapkan terima kasih kepada semua pelajar yang beri kerjasama baik dan Muallimah doakan moga awak semua dapat ilmu yang diberkati oleh Allah SWT. Dan jangan lupa kerja rumah 6, 7, 8, 9. Siapa yang tak siap boleh siapkan. Siapa yang belum siap boleh buat kerja rumah. Boleh rehat dah. Okey, selepas yang boleh rehat dan 2:30 awak akan kelas macam biasalah. Okey, semua tanda tangan. Kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah. Bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Insana la Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Bye. Nanti sambung kelas pukul 2:30. Kalau tak nak leave? Kalau tak nak leave awak jangan buat pelik-pelik dalam ni. Saya tak buat. Okey, bagus. Tak, saya nak tanya kawan-kawan saya. Saya turun bawah. Saya turun bawah. Tak apa buat pelik-pelik, bagi tahu Muallimah. Buka video tak apa-apa ke. Ha. Jangan, tak mahu. Kita nak duduk dalam ni. Tapi jangan buat pelik-pelik. Okey. Okey. Okey, Muallimah keluar dulu. Muallimah apa cakap? Assalamualaikum, Muallimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak keluar, ada rekod lagi ke? Muallimah, saya bilang keluar. Rekod. Okey, okey. Masih ingatkan. Muallimah dah lupa. Okey, thank you.